Hi guys, assalamualaikum and welcome back to Pika Chan Channel. Seperti korang tahu, kalau ikutkan sekarang ni masih PKPB lagi. Contohnya hari tu daripada sambungan 27 Oktober sehinggalah sampai 9 November. Tetapi disebabkan kes peningkatan daripada hari ke sehari menyebabkan PKPB ni terpaksa dilanjutkan hingga sebulan. Jadi, starting daripada 9 November sekarang sehinggalah sampai 6 Disember. Selain daripada tu, aku just mohon kerja aku sekarang. Sebab aku pun sekarang tengah sibuk untuk apply kerja. Aku pun dah habis belajar dan aku nak kena mohon kerja lah untuk sambung kerja yang aku masa akan datang. Sebenarnya hari ni, untuk video kali ni aku akan keluar bersama dengan kawan Japanese aku. Aku rasa korang tahu kot dengan siapa yang aku akan keluar hari ni. Sebab ini bukan kemunculan pertama dia dalam video kali ni. So dia dah banyak kali asyik muncul dalam video aku dan boleh kategorikan sebagai tamu undangan yang macam tetap jugalah dalam video aku sebelum-sebelum ni. Tetapi untuk video kali ni aku akan ada beberapa rules lah untuk tetamu jemputan aku kena buat. Salah satunya, dia kena cakap bahasa Melayu lah. Memandangkan dia nak practice bercakap bahasa Melayu, aku akan cubalah untuk managekan dengan dia untuk pembelajaran bahasa Melayu. Aku target nak jumpa dengan dia pukul 4 petang ni. So yeah, aku nak kena gerak. Okay guys, jumpa korang kat KL nanti. Aku sekarang dah sampai kat stesen LRT and aku dah lambat daripada masa yang dah dijanjikan pukul 4. Sekarang dah pukul 4.5 minit and aku dalam perjalanan nak gerak KL Central jumpa dengan kawan Japanese aku. So aku rasa aku akan tutup kamera buat sementara waktu ni sebab aku tak tahu lagi kat stesen LRT mungkin ada banyak polis ke macam ni. So yeah, jumpa korang nanti. Aku rasa kita siang dah sampai lah. Tak ada orang tu. Kalau korang tengok ni pergi hujung sana. Okay guys, aku dah sampai kat KL Central tau. Tapi seriously nampak kosong gila tu KL Central. Macam tak ada orang. Tapi aku tengok macam banyak jugalah polis yang menjaga kat situ. So aku rasa kena berhati-hati kan. Okay guys, sekarang aku dah berada dekat Starbucks. Sebab aku turun daripada kereta api tadi, aku ada perasaan polis tau. So aku tak berani nak keluarkan kamera aku dekat depan polis. So aku terpaksa simpan kamera aku depan polis. So sekarang ni kita orang dah jalan di KL Starbucks dekat kawasan New Central. And then kita orang having some drink. Later ke lah siapa aku akan keluar ni. So aku keluar dengan Definition. I'm fine. Sebenarnya tadi Mas Sakina nak beli air tu, orang tu mungkin salah dengar. So letak nama dia jadi Sakina. Walaupun nama dia Sakina. Nama saya Sakina. Mawak Sakina. Di Malaysia. Kita belum jumpa. Lama-lama. Kita sudah lama tak jumpa. Kita sudah lama kita jumpa. Yaaah. Minuman ini ada banyak-banyak kalori. Banyak-banyak gula. Banyak-banyak coklat. Saya cuba cakap bahasa Melayu. Sekarang saya sedang minum Starbucks Java chip. Minuman apa tu? Java chip. Java chip. Ada apa dalam dia? Dalam? Dalamnya ada apa? Plain coffee bean. And I guess coffee bean. Coffee bean dalam bahasa Melayu? Macam kopi. Coffee bean. Yeah, make sense kot. Maybe. Make sense, right? Japan, tak ada flavor ini. Java chip. Java chip. Java chip. Kita tak ada Java chip. Tak bagi di dalam Java.
This way you don't need say kita. In Japan doesn't have. So you just say Dijepun tiada or tidak ada. Dijepun. Dijepun come in the subject. Yeah, yeah. So you just say like Dijepun tak ada ini. Dijepun tak ada flavor ini. Can I have a bite? Like, Toguchi? Maybe this is like a skin. Then the skin would be like that. The mother, you not very ice kilapu. Can you very ice station. Sekitar. Sekitar station. Bila saya cuba beli ayam kilapu, saya kata dia, ayam kepala. Like, ini apa yang saya kepala? Saya nak kena ayam kepala. Dia, muka dia tengok like saya rasa itu mungkin kenapa bukan take care for the kenapa saya kata dia saya nak beli air kenapa dia then jadi dia faham dan saya boleh beli itu. Saya cuba bercakap dalam bahasa Melayu dengan tujuh. Then lepas itu dapat susu tampikai susu for free. Percuma. Percuma. Saya dapat tampikai susu percuma. Sedap tak? Daripada satu ke lima, awak bagi berapa? Lima. Wah, besar lah. 15 minutes later. Saya rasa ambikai susu sangga seronok. Sangat dan sangga lucu. Lucu? Just keep on. Sebab kita kata garing bawang putih. Tapi kita kata ambikai susu. We call it ambikai susu. Don't say ambikai putih. Saya rasa kita sangga seronok. Saya fikir ni macam masakan susu di dalam tampikan. Jadi mix it. Tampikan susu. Because the color is more like a milky. Tampikan susu color is like that, right? Oh, why is it the English? No, it's okay lah. It's keep practice, right? Yeah, saya dah boleh cakap bahasa Melayu sekarang. Hebat. Oh, Sakina beli. So Sakina, can you show it that you buy? We have a matching. But not matching lah. Because I buy the blue one. But Sakina buy the yellow one. Can you see it? We can sanitize our hands anytime, anywhere. Are you doing a commercial right now? Later. Okay, Sakina. Ke mana kita nak pergi sekarang ni? Makan. Awak nak makan apa? Apa-apa boleh. Apa-apa boleh? Awak nak tengok kat luar? Kita pergi keluar, tengok. And then kalau ada makanan yang awak suka, kita pergi makan. There's some Malay restaurant over there. Nasi kandar. Mata nasi kandar kah? What you wanna eat? I don't know. I don't know. Indian food. What do you want to eat? Malay food style? What most that you want to eat? Malaysian food. Malaysian food, huh? Orang ada suggestion tak makanan Indonesia yang sedap. 2 very boring minutes later. Warisan. Laksa. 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 Have you tried to it? Kira pilih? Me. You want me? Doko? Kochi? Mi udang ke mi kariya? Udang atau mie kari. Yes, I have never tried mie udang. Mie kari is kari mie, right? You want to try mie udang? Because I never tried it. So you want mie goreng? Mie udang. So they have a two choice. You want a mie or bee goreng? 5 minutes later. I'm going to test you. How much do you know about the hunger? Okay. Round 1. Fight. Open the AC. Oh, AC. Yeah, with the AC. Round 2. Fight. Only for to fly. In Mongolian, it means to block, to take a shortcut. Ring in slang. It seems like a thumb. It seems like he bite. It seems like go and do it. Just do it.
Like, okay, for example, like exam, you want to take exam, but you're not prepared the answer that you want to answer. Awi said, we rasa aku tak prepared the exam ni. And then your friend says, boring pula Awi. So it means like, do it. Oh, how did you do in the exam? I still think of one of it. Seriously? Yeah. Simple, I don't read, but this is how we see like that. Final round, fight! Tenga. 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 Wait a minute! What is sengge? No, sengge. What? Sengge. I mean, sengge is means like planted. For example, yeah, that building is hill. Want to say for some people, weird, strange like that. For example, lah. It's not doh. Si Abid tu macam sengge je ini. It's like, what oh, that person is like weird today. Weird. Some, yeah, some unusual of that person. Kalau macam sengge kali ini. Much later. Okay. Oh. Is it nasi lemak? Oh. Yeah, nasi lemak. Yeah, I get some broccoli, right? So what's it like? Maybe I get used to it to the spicy. It's sweet after that. But so far I like it. Yeah. The chicken was shit. It's so worth it to me. So I'll say that. Yes, ごちそうさまでした. How about your feeling? How was it? Saya dah Kenyan. Dah Kenyan? Ya, dah Kenyan. Sangat sedap. Cikai yo. Congrat. I want to see it. Saya dah Kenyan. Saya ada makan mi udang. Saya rasa makan mi udang pertama kali saya. Sangat sedap. Sangat pertama kali saya makan mi udang. Nasi lemak oishii desu. So, sekarang ni nampaknya kita dah nak pulang ke rumah. Tak ada kata-kata terakhir tak sebelum nak balik. Kata-kata terakhir, saya nak kotoba. Saya dah kenyang. Okay lah hari ni guys. Thank you sangat-sangat. Aku rasa itu saja kot aku bersama dengan Sakine. So kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa untuk subscribe channel aku. Jangan lupa untuk like. Dan jangan lupa untuk sharekan video. So Sakine, say bye-bye. Jumpa in the next video insyaAllah. Walaupun aku busy, aku akan try untuk cari masa buat video. So bye guys. And assalamualaikum.